Pada hari ini, 19 Januari 2021, negara kita melaporkan kes harian sebanyak 3,631 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 165,371 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 39,464 kes. Daripada jumlah kes baru berkenaan, terdapat 7 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah sebanyak 3,624 kes. Bagi kes penularan di dalam negara, 2,754 kes adalah warga negara Malaysia, manakala 870 kes adalah bukan warga negara. Selangor masih melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 1,199 kes, iaitu bersamaan dengan 33%. Daripada jumlah ini, sebanyak 884 kes iaitu 73.7% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Sabah sebanyak 526 kes iaitu bersamaan dengan 14.5% dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 521 kes iaitu bersamaan dengan 14.3%. Sebanyak 310 kes iaitu 8.5% yang dilaporkan pula adalah berkaitan dengan kluster-kluster di lokap, depo tahanan imigresen dan juga penjara yang membabitkan kluster penjara Jalan Sungai Jeluk iaitu 217 kes, kluster penjara Jalan Harapan 47 kes, kluster Tembok Nanas 22 kes, kluster Damai Pelangi iaitu 19 kes, kluster Tembok Mempaga 3 kes, kluster Matabai 1 kes dan kluster Teluk Mas 1 kes. Perincian penuh jumlah kes mengikut negeri adalah seperti di lampiran 1 dan 2 yang disertakan bersama dengan kenyataan media ini.